8.7 juta populasi dari kemiskinan tegar dan 34 juta populasi dari kemiskinan sederhana. Itu adalah antara faedah yang diperolehi daripada projek mega yang dirancang oleh negara China ini. Projek One Belt, One Road diperkenalkan oleh Presiden Republik Rakyat China Xi Jinping pada tahun 2013 daripada idea Jalan Sutera yang digunakan untuk perdagangan suatu masa dahulu. Kemudian pada Mac 2015, Majlis Negara China State Council meluluskan pula garis panduan formal bagi projek ini dinamakan sebagai Belt and Road Initiative, BRI. Pada tahun 2017, Presiden Xi Jinping mengumumkan sebanyak $124 bilion akan dilaburkan untuk projek BRI. Jadi dalam video kali ini, kita akan melihat bagaimana mega projek China BRI ini dibangunkan dan kepentingannya. Teruskan menonton. Laluan Sutera Kuno. Laluan Sutera sepanjang 6,400 km dibuka secara formal semasa pemerintahan Dinasti Han China, iaitu pada tahun 2006 sebelum Masihi hingga 220 selepas Masihi, dan digunakan untuk kira-kira 1,400 tahun sebagai laluan perdagangan dari Asia Timur, China ke arah barat Asia Tengah, iaitu Afghanistan, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan dan Uzbekistan ke arah selatan di India dan Pakistan. Aktiviti perdagangan juga merentasi laluan laut sehingga ke Eropah melalui Timur Tengah, iaitu Lautan Mediterranean. Asia Tengah menjadi pusat kepada globalisasi pertama, menghubungkan pasaran timur dan barat dengan pelbagai barangan dagangan fizikal seperti sutera, rempah ratus, emas permata serta pertukaran teknologi, agama, budaya dan ilmu. Selepas tahun 1405, laluan sutera ini ditutup selepas Empayar Uthmaniyah menguasai laluan dagangan di Timur Tengah. Kemudian pada kurun ke-16, laluan maritim mula menjadi lebih penting dan kebanyakan bandar-bandar di laluan sutera mula diabaikan. Projek BRI melibatkan 65 buah negara dari Asia Timur sehingga ke Afrika Timur dan Eropah dijangka siap pada tahun 2049, merangkumi 62% populasi dunia, juga 40% ekonomi global. Benua Asia memerlukan $26 trilion atau $1.7 trilion setahun bagi membangunkan infrastruktur secara keseluruhannya sehingga tahun 2030. Konsep projek BRI ini ialah pembinaan jaringan yang luas bagi infrastruktur seperti landasan kereta api, jalan raya, zon ekonomi istimewa, pelabuhan maritim, paip minyak dan gas, grid utility kuasa elektrik yang dapat menghubungkan China ke semua kawasan Asia, Afrika dan Eropah. Projek multi-trillion dolar ini akan mengurangkan jurang infrastruktur yang ketika ini menjadi penghalang kepada pertumbuhan ekonomi di benua terbesar, iaitu Asia. Selain itu, tentunya China akan mendapat banyak faedah dari sudut ekonomi dengan menjadi penjaga kepada platform kerjasama dagangan. Sumber kewangan dan apa yang diperolehi oleh China dari projek BRI. China seringkali menggambarkan projek BRI ini sebagai suatu yang akan memberikan faedah sama rata kepada negara-negara yang terlibat. Akan tetapi, dapat dilihat strategi China ini ialah untuk mengawal ekonomi dan menguasai sistem kewangan global dengan penggunaan mata wang China, iaitu renminbi. Projek BRI ini akan dapat meningkatkan kelebihan dari segi ekonomi dan politik kepada China yang berfungsi sebagai pemberi pinjaman. China telah menubuhkan syarikat kewangan multilateral, iaitu Asian Infrastructure Investment Bank AIIB, dan meletakkan sebanyak $40 bilion dalam dana jalan sutera. Ini adalah antara sumber kewangan bagi pembangunan infrastruktur dan sebahagian besar yang lain diperolehi dari bank-bank pelaburan besar milik kerajaan China sendiri. Kemampuan China memberikan sumber kewangan sangat menakjubkan bagi banyak negara yang bekerjasama. Negara-negara tersebut lebih selesa dengan syarat lebih minima berbanding pinjaman yang dibuat dengan agensi kewangan lain, iaitu Dana Kewangan Antarabangsa IMF, Bank Dunia dan Bank Pembangunan Asia. BRI digambarkan sebagai satu cara negara China menggunakan rizab antarabangsa yang juga terbanyak di dunia sebanyak lebih $3 trilion, menggalakkan penggunaan mata wang renminbi dalam urusan perdagangan dan memperkembangkan sektor perindustrian utama seperti besi dan keluli di peringkat antarabangsa, sekaligus menjaminkan kelambakan tenaga kerja di dalam negara dapat digunakan sepenuhnya. Secara tidak langsung, ia memberi gambaran positif kepada pimpinan Parti Komunis China yang mempunyai misi menjamin perkembangan ekonomi dan membantu rakyat meningkatkan taraf hidup. Dari sudut menjamin bekalan tenaga pula, BRI akan membolehkan China mendapatkan akses sumber minyak dan gas dari Timur Tengah dengan lebih cepat dengan pembinaan pelabuhan di kawasan strategik dan infrastruktur pengangkutan. Contohnya ialah pembangunan koridor Pakistan-China meliputi jalan raya dan landasan kereta api dari pelabuhan di Gwadar, Pakistan ke Xinjiang, China yang menelan belanja $46 bilion.
Namun projek koridor Pakistan-China ini mendapat bantahan dari negara India kerana infrastruktur dibina akan melalui kawasan rebutan iaitu wilayah Kashmir. Akan tetapi, China bertegas akan meneruskan pembinaan bagi saluran paip minyak dan gas. Satu lagi contoh penting ialah pembinaan koridor China-Myanmar, Zon Ekonomi Istimewa KIAPQ di Myanmar dan pelabuhan laut dalam di Teluk Bengal yang menelan belanja $1.3 bilion. Ini membolehkan China membangunkan kawasan sepadannya dengan Myanmar iaitu daerah Yunnan. Seterusnya mendapat akses terus ke Lautan Hindi tanpa perlu melalui kesesakan di Selat Melaka. Saluran paip minyak dan gas melalui KIAPQ di Yunnan juga telah berfungsi dan digunakan sejak 2017. Dengan adanya sebuah pelabuhan bersebelahan Lautan Hindi juga dapat menguatkan lagi kawasan liputan tentera laut China. Infrastruktur yang dibangunkan ini dapat digunakan untuk laluan perdagangan minyak dari Timur Tengah sekiranya terdapat sekatan laluan laut di Selat Melaka kepada China jika terjadi konflik pada masa hadapan. Pandangan masyarakat antarabangsa terhadap BRI. Bagi projek mega seperti BRI ini diterima oleh komuniti antarabangsa, ianya perlu menjadi lebih daripada sekadar hanya media pelaburan di pelbagai negara yang terlibat. Negara China perlu mengamalkan perkongsian idea dan teknologi selain melakukan semua pelan pembangunan mengikut undang-undang dan peraturan antarabangsa. Pada Januari 2019, Pusat Pengajian ASEAN di Singapura menerbitkan hasil tinjauan dan bagi persoalan mengenai persepsi mengenai projek BRI, iaitu hampir 1/3 responden menyatakan mereka percaya ianya akan memberi manfaat ekonomi serantau dan mengukuhkan hubungan ASEAN-China. Manakala 35% bersetuju bahawa BRI dapat membangunkan infrastruktur yang diperlukan di rantau ASEAN dan hampir 50% menyedari bahawa projek BRI merapatkan lagi hubungan China dengan negara ASEAN. Hanya 16% menyatakan tiada faedah besar yang boleh diperolehi termasuk kepada komuniti setempat. Bagi soalan mengenai isu projek di Sri Lanka iaitu pelabuhan Hambantota dan di Malaysia iaitu projek laluan rel Pantai Timur ECRL, 70% responden bersetuju bahawa perlunya sikap berhati-hati bagi kerajaan sesebuah negara dalam membuat perjanjian dengan China. Bagi kes projek ECRL di Malaysia, rundingan semula terpaksa dilakukan bagi menjamin keuntungan kepada kedua-dua pihak dan perjanjian yang lebih telus termasuk kos yang dapat dikurangkan oleh pihak China. Bagi isu di negara Sri Lanka pula, ia dijadikan naratif bagi pihak Amerika Syarikat memburukkan usaha China seolah-olah negara kecil seperti Sri Lanka sudah terjebak dengan perangkap hutang China setelah kerajaan Sri Lanka menandatangani perjanjian pajakan pelabuhan Hambantota selama 99 tahun kepada China. Hakikatnya, wang yang diraih daripada perjanjian tersebut berjumlah $1.12 bilion juga dimasukkan ke dalam rizab antarabangsa negara Sri Lanka bukan sekadar untuk membayar hutang China. Bagi menjamin projek berjalan dengan baik, China harus membuktikan kerjasama yang dibuat dapat memberi faedah sama rata dan tidak mengambil peluang kepada negara lebih kecil serta menyedari faktor setempat yang boleh memberi kesan kepada pembangunan infrastruktur seperti keadaan politik dan alam sekitar. Tambahan lagi, data dari Bank Dunia mengenai impak BRI kepada ekonomi, kemiskinan dan alam sekitar menyimpulkan bahawa ia lebih kepada membawa faedah secara keseluruhannya. Akan tetapi, sesetengah negara yang di luar kawasan akan mengalami kesan aktiviti perdagangan yang berkurang apabila infrastruktur mulai siap di koridor-koridor BRI. Kesimpulannya, kekurangan dan pembangunan infrastruktur sememangnya adalah penyebab kitaran kemiskinan bagi generasi seterusnya, namun harus diambil kira pembangunan drastik yang dibuat oleh China melalui BRI ini akan melalui pelbagai jenis kawasan dari berpenduduk miskin di pedalaman, kawasan konflik seperti Kashmir, juga negara yang mempunyai kerajaan yang belum kukuh seperti Afghanistan. Dalam misi China menjadi negara ekonomi terbesar dunia untuk mengalahkan Amerika Syarikat, BRI dilihat sebagai cara China mengembangkan pengaruh ekonomi dan politik walaupun terdapat risiko yang perlu ditanggung. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.